Okeylah, pagi ni macam semua tak semangat je. Kita bersenam dulu. Dengan ni lagu, lagu matap lah dulu. Korang ni mandor lah. Aku tak boleh. Sangat-sangat semangat tu. Ya ke? Okey, nyanyi lagu matap dulu boleh tak, Amir Ashraf? Gelak pula. Cakap betul ni. Aku tak suka ke online. Online ni orang tidur je. Bukan dia dengar pun. Mana ada? Makan. Apa dia? Dia boleh makan, duduk atas meja. Tolong kurangkan gangguan. Ada pintu, kalau bilik seorang-seorang boleh tutup. Kalau ada adik tu, tolong suruh dia keluar. Nah, banyak kan adik-adik ni. Ada yang adik-adik ni. Adik saya suruh tolong buat mek ni tu. Hei, takpelah. Tak ada pandai kan. Tak pandai. Hei! Satu sama satu je, Farhana. Oi. Okey, dia kita jadi lagu maktab ni. Boleh. Boleh eh? Lagu maktab macam mana? Lagu maktab macam mana? Oh, betul betul betul. Okey. Nak nyanyi ke? Tak bangun lagi kot. Okeylah, okeylah. Janganlah buang masa kita nanti. Internet tak ada lagi susah. Okey, siap? Siap. Kita share dulu. Boleh ni lah susah. Ya ke Allah, nantilah tengok-tengok. Nanti kita bincang dulu persoalan nombor satu. Yang mana set tiga tolong masuk screen share. Chami tak masuk ego. Dia tengok bola. Chami tu ada kat sini. Aduh, kalah pun nak tengok juga ke. Okay, boleh nampak screen? Boleh. Clear? Ya, cikgu talih tu laptop cikgu ni. Aduh. Mana screen pun tak tengok. Apa dia? Yeah. Pernah aku capai. So stay safe, siapa yang duduk dekat kawasan-kawasan zon merah, tolong jangan keluar rumah. Mak ajak pergi Tesco, tak payah ikut. Boleh? Siapa yang rajin keluar rumah ni? Adik eh tu. Tolong Cik Guri angkat barang kot. Iman, Iman. Iman tak ada lagi tu ikut. Ya. Alright, kita pergi. Kita pergi Kelantan, dah record tadi kan? Okay, kita pergi Kelantan. Kita pergi start sini dulu, lebih senang, cantik sikit video. Kita hari ni nak jawab soalan Majlis Pengetua Sekolah Malaysia, MPSM. Dia ada satu lagi kan? Satu lagi apa benda? Satu lagi YPM. Y apa? Y? Y kan? YPM sebenarnya, YPM. YIK lah. YIK, YY itulah. Yayasan Islam Kelantan. Ah, siapa rajin bolehlah jawab. Dia sebenarnya kalau orang yang berjaya ni dia jawab semua negeri. Betul lah, dia semangat nak menjawab teraya ni kan. Dia jawab semua negeri. So dia akan jumpa kesusahan-kesusahan setiap negeri. So kemungkinan setiap kesusahan ni pada setiap negeri tu akan masuk untuk soalan kebat. So kita boleh lebih bersedia lah. So kenalah jawab. Janganlah jawab soalan senang je. Nanti bila SPM soalan susah terkejut kan. Oh, bagi apa ni? Terkejut apa? Terkejut beruk. Apa dia? Apa dia ni? Tak ada jawapan? Ya. Banyak tak ada jawapan cikgu. Ya ke? Ini Kelantan ada jawapan? Kelantan je sebelum ni kan. Negeri Sembilan ada jawapan kan? Kelantan ada jawapan ni. Nanti saya tengok. Okey, kita start. Bismillahirrahmanirrahim. Kita jawab satu-satu eh. Kertas nombor satu. Kita jawab mana yang boleh lah. Okey, given quadratic function fx form minus 3x minus x square. Dia suruh buat apa ni? Guna? The square. Tu sebelum ni, sebelum-sebelum ni lah. Jarang lah soalan tu bertanya berkaitan dengan completing the square. Lately dia banyak pula kan. So kita kena tahu jugalah completing the square. Tahu tak completing the square macam mana ni? Tahu, b per 2 square darat. Okay, sekarang ni kita buat. Tapi dekat sini dia bagi satu kesusahan sikit. Dia tambah negatif. So sekarang ni, tak apa, kita cuba jawab dulu. Kita buat negatif x kuasa 2. Cikgu susah. 3x lagi tambah dengan 4.
Ni ramai orang salah nanti ni. Okay, nak buat completing the square dengan syarat dia punya A kena positive. Positive 1. Kalau ada positive 1, kita kena jadikan dia positive 1. So sekarang ni, cikgu buat macam ni. Pada dia kena factorize negatif. Okay, cara dia ada banyak cara tapi cikgu guna cara macam ni. Ada banyak cara, ada ramai orang guna cara ni, tak kisahlah. Tak payah gaduh-gaduh, jawapan kena sama. So sekarang ni cikgu, alamak, cikgu keluarkan dia punya negatif, cikgu jadi macam ni, sini akan jadi Tambah 3x tolak 4. Okay, sekarang ni kita cuba selesaikan bawah ini sahaja. Nanti hujung sekali kita kena tambah negatif. Okay, tak faham? Tak faham, kita buat di sini sikit. Kita pergi sini, kita buat sama-sama. Sini, okey. Okey, dah buat macam ni. Kalau cikgu lah, cikgu akan kalihkan pergi sana. So, sini, cikgu buat yang ni je. Cikgu buat yang ni je. So, cikgu sekarang, cikgu suka buat macam ni. Negatif X kuarter 2 tambah, ini 4 pergi sini. Macam ni. Betul ke ni? Betul lah kot. So sekarang ni jadi macam ni, so cikgu boleh buat completing the square, negatif tu tetap ada di depan. So buat macam mana? Kuasa 2 tambah dengan 3x, lepas tu tambah, kiri kanan kena tambah. Cikgu 4 pun cikgu kena tambah. Tambah dengan berapa? 3/2 square. Ambil ini 3, yang dia punya B over 2. So jadi 3/2 kuasa 2. Sebelah sini pun benda yang sama je buat. Kita cuma mengubah bentuk saja. Kita bukannya nak apa? Nak tukar dia punya bentuk jadi bentuk yang lain. So sebenarnya kita menukar bentuk saja. Dia jawab still sama juga equation. Dia cuma kita tukar bentuk saja. So 4 tambah dengan sini jadi berapa? 9/4. Sebelah sini dia akan jadi berapa? X tambah ke tolak? Tambah. Sebab apa? Dia follow dekat atas ni. Kalau atas tu tolak, dekat bawah kena tolak juga. So dia akan jadi macam ni. Tambah 3/2 kuasa 2. Boleh? Kita tengok tambah tolak kat mana cikgu? Dekat atas ni, bahagian ni. Dia kena tengok sini. Okay, so. Kalau sini tambah, dia kena follow juga tambah. Ha, kena ingat tu. Jangan salah buat tolak pula. Kalau tolak, kena follow lah tolak. Ha, tu maksud dia. Maksud dia. Cikgu kita mana dapat 3/2? 3/2 memang dia punya formula. Ambil B dia, B/2. Ambil B/2. Kalau dia punya X kuasa 2, 10X tambah 5 contoh kan. Kita ambil 10/2 kuasa 2. Ha, macam tu. Kita memang dia dah rule dia memang macam tu. So kita follow sahaja. Okay, siapa yang tak tahu completing the square, tolong semak balik buku completing the square. Buatlah macam mana pun. Tapi hati-hati dengan soalan yang negatif. Banyak kita jawab yang positif. Bila negatif, kita tak boleh jawab. Ha, jadi salah. Dia terbalik dia punya nilai Y nanti. Kita tengok balik. Okay, jawapan dia negatif 3/2 ke 3/2 ya? Ha, sabar lagi. Belum habis lagi, bang. So dekat sini kita cantikkan sikit lagi. Kita jadikan macam ni. Sepatutnya macam ni. Ha, macam ni X. Kita selalunya dia akan buat kurungan besar satu macam ni. Ha, negatif. Kita buat kurungan macam ni. X tambah. Cikgu salin balik eh. Kuasa 2. Dengan syarat bila kita kembang sini, kita daripada bawah ni, kita kembang, kita akan dapat yang atas ni. Ha, tu boleh check balik semula nanti kalau salah lah. Ha, kalau kamu buat tolak kan, kamu check jadi lain pula. Sebenarnya kamu salah dekat situ. So sekarang ni, yang ini sama dengan berapa ni? 6/4. Tukar ni, mixed number, mixed number pula. Improper? 25/4. Okay, ni 25/4. Positif eh. So bawah sini akan jadi negatif 25/4. Cikgu buat kurungan sama dengan kosong. Cikgu padam sikit yang atas ni. Okay, dah dapat je ni. Cikgu tukar yang ni. Okay, ni 25/4 dah dapat. Okay, jadi macam ni. So sekarang ni dia punya ini maksimum ke minimum point? Maksimum. Sebab dia negatif, bentuk dia jadi macam ni, dia sebenarnya maksimum. Kita tengok point dia berapa? Point dia sama dengan 3/2. Bukan 3/2, negatif 3/2. 25/4.
Ya, 25/4 dia akan ini, nampak ni tak? Nampak tak dua benda ni? Dia ni dekat sini dia tak ada efek. Sebab dia bukan, dia tak ada efek, dia ada dalam kurungan. Tetapi dia ada efek dekat sini. Oh. Sini dengan sini tak ada efek. Sini dengan sini baru ada efek. So dia akan berubah. Yang ni akan jadi positif. So dia akan jadi 25/4. Oh cikgu, sebab tu dah jadi -3/2. -3/2 memang dekat dalam tu kan kita belajar. Kalau macam ni, X tolak 3 kuasa 2 tambah 5. Koordinat dia berapa nanti kalau kita tengok ni? 3, 5. 5 macam ni kan. So kita ini sebenarnya X tolak 3 ni sebenarnya macam ni, sama dengan kosong. X sama dengan 3. Ha, dia asal dia macam tu lah. Ha, so kita kena tengok benda tu betul-betul. So jawapan dia adalah ini. Okay, ada yang tak faham tolong. Ya. Yeah? Apa tu yang yang purpose tu yang tolak, kata dalam keluar x squared tambah 3x tolak 4, kenapa jadi tambah 3x tolak 4? Kenapa tak negatif 3x tolak tambah 4? Yang ni? Kan cikgu dah tukar ni, ni cikgu, cikgu kalau nak buat first step dia tadi apa? Kena mature A kena positive 1. So cikgu kena jadikan dia positive 1 juga. So kat sini memang positive 1 dah lah. Hmm. Boleh tak? Cikgu cuma keluarkan negatif. Okay. Ya, semua negatif square kena buat macam tu. Tak ada cara lain. Kalau ada 3, 3x kuasa 2, tolak 3x tambah 2, contoh sama dengan kosong. Kita kena jadikan dia 1 dulu. Sama macam sopo lah kan. Sopo dia punya syarat x kuasa 2 minus, kena minus. Lepas tu terus so, x tambah 4 kan. Ya. Ah, dia sama. Syarat sopo depan kena positif 1. Kedua syarat sopo apa? Kena negatif dekat sini. Dan last sekali syarat ketiga sopo kena sama dengan kosong. Ah, kamu selalu guna B over A, B over A kan? Negatif B over A kan? Ah, boleh juga. Tak ada masalah. Itu C over A. Ah, kalau cikgu, cikgu lebih prefer buat sopo ni lah. Ah, terpulanglah benda kamu. Banyak-banyak. Kalau buku-buku lama dia tak ada ajar pun benda ni. Ah, lately yang ada. 2-3 tahun ni baru ada wujudnya formula ni dia orang buat. Ah, so kita boleh juga nak pakailah untuk kemudahan kamu. Tapi rasa-rasa boleh guna old school compare daripada formula. Ah, baik buat yang itu saja. Nanti bila orang tanya boleh jawab kan. So tak adalah kita ni cuma menghafal saja. Okey, dah dapat jawapan -3/2 sama dengan -3/2 25/4. Tengok betul-betul dia nak apa? Maximum point. So maximum point adalah inilah. Kalau dia nak apa? Value y kita ambil yang sebelah sini. Apa? Minimum point. Ya. Yeah. Ah. Contohlah itu. Okey, sekarang kita bagi dia koordinat. Sekarang ni point maksud dia koordinat. Okey, kita pergi kepada soalan B. A dah settle, pergi B. Sketch the graph fx for the domain -4, 1. So macam mana nak buat? Sekarang dia sketch saja. Ingat perkataan sketch tak payah pakai kertas graf. So cikgu buat macam ni lah. Cikgu tarik sini, buat senang-senang je. Sekarang dekat sini, cikgu tahu tak dekat mana maximum point dia tadi? Tahu. Ha, kita buat yang tu dulu. -3/2, -1/5 kan? -1/5 dengan 25/4. Sama dengan apa? 25/4? 6/1/4. 6/1/4. 6.25 kan? So 6.25 dekat sini. Kita bayangkanlah ada dekat sini. 6.25. Lepas tu kita tengok dia punya x intercept dia. Dekat mana x intercept? -4 dengan 1. Ya, okay, negatif 4 dekat sini, 4. 1 dekat sini. Betul kan? Negatif 4 dengan 1 kan? Ya. Okey, lepas tu terus dilukis. Tak ada masalah. 1, negatif 4. Cukup dengan ini, dia punya syarat dia pun cukup dah. Ini tadi berapa? -3/2, 25/4. Cikgu, okay, tak lukis. Cikgu, y-intercept dia tak apa ke? Kalau tak nak tulis pun tak apa, nak tulis pun tak apa. Ha, tak ada masalah. Ada orang dimasukkan satu-satu tau. Dimasukkan -4, dimasukkan -3, -2, -1. Lepas tu dimasukkan kosong, lepas tu dimasukkan 1. Boleh juga. Cuma yang ni dah macam apa, dia bukan sketch lagi. Dia dah macam melukis graf dah.
Tapi tak ada masalah kalau tak tahu apa-apa kan. Kalau blur sangat, so masuk je lah. Dia akan dapat gambar rajah yang sama juga. Tapi lagi pada lebih detail lah, dia akan dapat macam ni, lebih detail. Contoh nanti dia masukkan, dapat sini, lepas tu dapat sini, lepas tu dapat sini. Contohlah dapat sini, dapat sini. Lepas tu dia buat contoh-contoh ya, ni contoh ha, macam tu dia dapat. So dia boleh plotkan kat sini lah, 3/2, -3/2, 25/4. Sini dapat 1, ni -4. Lepas tu dia masukkan y intercept, tak ada masalah pun benda ni. Kalau y intercept berapa kat sini? Y intercept at 0, 4. So dapat 4. So dia buat kat sini pun boleh. Ah boleh, tak ada masalah pun. Kalau tak tulis y intercept pun tak apa kan? Dah rasanya tak ada masalah sebab dia ambil yang paling penting maximum point. Sebab markah dia berapa markah ni? 3 markah. Kalau 3 markah dia boleh ambil, dia ambil markah dekat sini. Maximum point, lepas tu dia ambil dekat y intercept. Lepas tu mungkin dia ambil bentuk dia. Dia akan ambil bentuk dia ni. So make sure yang ni dekat atas ni lah. So dia akan membentuk dia. So bentuk markah 1, x intercept markah 1, maximum point pun markah 1. Lebih kurang kot tu lah. Tapi kalau ada penambahan nak tambah 4 ni tak ada masalah lah. Dialu-alukan. Boleh? Boleh ke tidak? Anak-anak? Boleh. Range. Okay, range. Range fx. Range fx bermaksud dia nak range. Range fx yang mana satu? Fx adalah yang garis y kan? Ni y, y ni y. Yeah. So kita, range ni kita boleh kira daripada sini sampailah sini ha, macam ni maksud dia. Itu range dia. Range daripada atas ke bawah. So jawapan dia daripada negatif x 1. Jangan tulis x. Tulis fx. So boleh tulis macam ni, atas berapa paling tinggi? 25/4. 25/4. So boleh tulis macam ni. Oh, like that. Yeah, yeah like that. Ah, terpulanglah macam mana tapi kena faham. Kalau dia kata range, kalau dia ubahlah soalan. Range x berapa? -4/1 lah. Ya, tanya jawapan kat atas. Kalau dia tanya soalan macam ni, cikgu tulis macam ni. The answer, ni answer dia. Tak payah tulis jawapan. Buang masa. Sakit tangan saya. Hebatnya budak ni kan. Barulah dia, tak apalah soalan lain aku tak payah tanda lah. Budak ni memang dapat makan penuh ni kan. Contoh kan. Tak pun dia marah kan. Dia tolak makan lagi. Kenapa dia cakap dia tak ada yang Y negatif-negatif ke? Apa dia? Dia kerang tu tak sampai bawah ke? Boleh juga nak buat sebenarnya sambung lagi kat bawah. Tapi kalau dia lebih bawah, dia dah lebih negatif 1, negatif 4. Faham tak? Soalan suruh lukis daripada sini je. Oh. Ha, ni range dia. Dia pun dah tahu dah sebenarnya bentuk dia macam mana. Semua dia bagi tahu macam tu sahaja. Okay? Okay. Okay. So, ada soalan? Soalan nombor 1. Hati-hati dengan completing the square. Tahun ni kita dah kena ada completing the square. Takut-takut ada completing the square. So hati-hati dengan negatif punya completing the square. Tengok betul-betul cara cikgu buat. Kalau tak boleh lagi, boleh tengok buku, ada banyak soalan. Okay, kita pergi soalan nombor 2. Ni soalan ni ada yang dah jawab, ada yang tak jawab? Dah jawab. Ah, senang dia sebenarnya kan. Susah pun ni kan, dia cuma gambar dia je lah macam takut sikit kan. Tapi tak ada apa-apa pun. Diagram 1 shows the circle form a vortex. Kalau tak tahu vortex tu apa, baca bahasa Melayu. Tapi SPM tahun-tahun ni dah start tak ada bahasa Melayu kan, semua English. Serius lah you. Untuk MRSM ni lah, kita saja soalan tu kita padamkan dia punya bahasa Melayu. Okay, tak adalah. Form from the vortex. The resulting circle has the same center. So kena faham dulu sebelum kita sambung. So sebenarnya bulatan-bulatan kat sini adalah center yang sama. Walaupun tak cantik, oh tak cantik eh. Kita nak bagi cantik-cantik sikit lah. Kita buat. Alam mana ni? Okay. Eh, tak keluar. Oh, sorry. Okay. Haa, dah cantik. Okay, cantik. Cantik. Okay, maksud macam ni. Haa, bayangkanlah dia macam ni. Kita tengok daripada pandangan atas. Daripada plan kan? Plan English, dia punya plan daripada mana? Pandangan daripada mana? Atas. Dia yeah, plan daripada atas. Kalau daripada tepi, panggil apa? Autografik. Bukan ni. Elevation kan kamu punya topik mat mode tu, plan and elevation. Yeah. So elevation tu sebenarnya pandangan daripada tepi-tepi. Ha, tu maksud dia. Kalau dia plan tu pandangan daripada atas lah. Kat mana ada orang buat plan rumah daripada kiri kan? Ini rumah dia, ini bilik cikgu. Ini toilet cikgu besar sama dengan bilik. Sini cikgu ada swimming pool. Swimming pool boleh cikgu mandi sini, lepas mandi cikgu boleh
Pergi? Pergi mana? Eh, Mek. Salah, pergi semayang ni surau. Okey. Betul semayang, pergi gym. Gym kecil. Okey, sini tepi ada bilik karaoke, boleh nyanyi. Lagu lagu nasib lah semua. Plan masuk dia daripada pandangan daripada atas. Ha, kalau dalam mode nanti dia tanya plan tu maksudnya pandangan daripada atas lah. Kalau elevation tu dia akan bagi tahu daripada kanan ke, daripada kiri ke, daripada belakang ke. Okey, kita patah balik, kita padam yang plan-plan kita ni. So kita tengok balik kita punya soalan. Dia kata bulatan dan bulatan pula. The larger circle has the 50 meter. So maksud je dekat sini, larger circle dia adalah 50 diameter ke apa ni? Radius kan? 50 meter. Ya. Yeah. Lepas tu dia kata successive circle has a radius which half of a preceding circle. Okay, soalan dia sekarang kita kena faham soalan dia nak apa? Dia nak bezakan dia punya radius ke? Dia nak bezakan dia punya apa nama? Dia tak ada banyak pun. Mungkin dia akan bezakan dia punya circumference. So kita kena follow dia punya soalan. Ha, baru kita boleh lukis. Ini sebenarnya topik apa ni? Progression kan? Ya. Yeah. Tapi jangan lupa terus tulis. Sebenarnya memang GGP. Ha, kena ingat yang tu. Okay, kita ambil lah. First term dia kita kena buat dulu. Kita punya sequence. Ha, at least dapat 3 pun jadilah. So first term kita nak pakai apa? Nak pakai R ke? Yes, sebenarnya dia memakai circumference sebagai dia punya measurement. Kamu kena faham. So circumference formula apa? Dia tak bagi tahu kat sini. So kena tahu sendiri. 2 pi R. Kita masukkan 2 pi, radius yang paling hujung adalah 50. So first term dia akan jadi 100 pi. So cikgu tulis terus 100 pi. Second dia berapa? Dia kata separuh. So kalau separuh cikgu masukkan 25 kat sini jadi 50. Ha, boleh tulis macam ni. So akan jadi 25 pi. Cukuplah dengan 3 kita punya apa sequence. Ha, InsyaAllah kita boleh dah tahu dah dia punya nilai A dengan R. Jadi kita tulis terus tulis A sama dengan berapa? 100 pi. Radius sama dengan ada radius pula. Common ratio sama dengan apa? 1/2. Ya, 1/2 ataupun 0.5. Cikgu suka 0.5. Aisyah suka 1/2. Suka hatilah mana-mana. Ah, cikgu suka 0.5. Senang nak tekan kalkulator. Okay. Find the circumference of the 7 vortex circle in term of pi. So maknanya yang luar ni adalah term pertama. Yang kedua ni term kedua. Term ketiga. Term keempat seterusnya sampai dia berhenti. Kalau berhenti macam tak ada dah dia punya apa orang panggil ni ombak apa dah? Wave kan? Contoh wave dah hilang, apa yang kita boleh buat conclusion dekat situ? Soalan ni infinity. Ya, kena infinity. Ingat. Ada banyak contoh-contoh lain. Contoh kita bam bola nampak tak? Ini dia siapa dia ni? Aisyah. Siapa dia? Ani. Ini Syami Mazlan. No. Dia tengok bola orang tadi tu eh. Haa dia kan. Sini Syami Mazlan. Boy. Dia bump bola. Dia bump bola bukan bump terus. Dia bump sekali je lah. Dia bump sekali. Lepas tu lama-lama dia akan berhenti. Ini pun salah satu soalan-soalan dia. Bila berhenti dia akan sebut stop. Kita kena tahu sendiri sebenarnya bila stop dia adalah S infinity. Ya, memang ada banyak soalan ni kalau kamu tengok. Ha, so kena hati-hati soalan ni. Sorry Chandri, cikgu terpaksa padam gambar kamu sebab cikgu lukis tak cantik. Terima kasih. Okay. Tak apa. So sekarang ni, dia nak term ketujuh. So masukkan term ketujuh, jangan salah. Kita punya progression adalah GP. Jangan ambil formula AP pula. So AR... A plus N minus 1 D. Betul? Tu A, P. Oh, okay. Saja je nak uji kan. R N minus 1. Air. Bukan air ni. Air tu sub infinity. Haa, ni air. Okay, ni air. Jangan disangka air yang tenang tiada. Razik. Tiada razik. Betul. So, yang ni A sama dengan 100 pi. R sama dengan 0.5. N berapa? 7 tolak 1 jadi 6. Boleh tekan kalkulator untuk cikgu. 25 per 16 pi.
25 per 16 pi sebab dia nak in term of pi. Kena hati-hati kalau kamu tak bagi pi, kamu tekan je pi tu sama dengan 22/7 ataupun 3.142 ataupun kamu tekan calculator formula pi, dia akan kurang satu marker. Kamu akan dapat dua marker sahaja. Boleh? So, tolong follow the question sini. Ha, dia nak in term of pi, kita bagilah in term of pi. Boleh adik? Boleh. Kalau dia suka makan pizza, Anik belanja dia makan pizza. Boleh? Siapa nama dia? H bukan nama sebenar. Hafizul. Hafizul lah suka makan pizza. Okey, contoh. Which circle has the circumference 25, 6, 4? Soalan direct, maksudnya dia nak tanya wave yang keberapa yang dia punya circumference sama dengan 25/4. So kita boleh buat TN sama dengan 25/64 pi. Lepas tu kita boleh masukkan A 100 pi. Sabar. Okey, kita buat ni dulu. Takut laju sangat nanti tak nampak pula. 64 pi. So kita masukkan A. A still kita masukkan apa yang kita ada dekat atas tadi. Kita masukkan A 100 pi. R berapa? 0.5. N ada ke? Tak ada. Sebab kita memang nak tahu dia punya N. So cikgu salin balik semula. Sekarang nak buat apa ni? Bahagi. Ya, bahagilah. Macam mana nak bahagi? Yang cikgu bawa sini bahagi 100 pi dulu. Ha, buatlah macam mana yang kamu suka. Jadi dapat jawapan 0.5 N-1. Oh, nampak ke tak? Okay, okay ni. Lepas tu boleh potong-potong. So jawapan ni berapa kat sini? Tolong cikgu. 1/256. Oh, ini dapat N terus kan? N sama dengan 1/256 macam ni. Tak cikgu. Yang bahagi tu dapat 1/256. Okey, 256. Sini 0.5 N-1. Lepas tu nak selesaikan menggunakan log. Okey, apa-apa pun kalau susah pakai log saja. Sebab ini bukan inequality. Kita kena tengok log tu negatif ke positif. Tak ada masalah. So sekarang N tolak 1 bawa depan. Log 0.5. Log 1/256. Lepas tu kita bahagikan log 1/256 bahagi dengan log 0.5 N tolak 1. So jawapan berapa? 8. N sama 9. Ini sama dengan 8. N tolak 1 sama dengan 8. So N sama dengan 9. Ini betul lah jawapan ni yang bagi. Okay, so ini salah ke? Betul. Mungkin 8 lah. Betul kan? 9. 9. So, jawapan dia 9. Anik, kalau tak percaya masukkan balik dalam atas T 9 sama dengan berapa? A, R, N minus 1. So A berapa? 100 pi. Radius pula. Common ratio. So jadi 8. Tolong tekan calculator sah. Jawapan berapa? Betul tak? Kesalah? Betul. Kalau ragu-ragu lah kan. Tak usah kamu ragu sayang. Okey, kita teruskan. Okey, dah settle yang ni. Kita pergi soalan nombor 3. Yang ni, find the circumference if the resulting number of circle disappear. Yang ni maksud dia apa tadi, Syami? S infinity. Ini baru air. 100 pi. 1 minus 0.5. Jawapan berapa? 200 pi. Okey, siap. Cikgu. Alhamdulillah, tak susah. Nampak macam susah ada gambar ni. Tapi lukis cantik-cantik macam mana cikgu lukis, boleh faham betul-betul. Boleh? Cikgu. Boleh kan? Tak ada masalah. Cikgu. Ya. Cikgu, sakak, set. Ha? Kalau tak bubur pi tu salah tu. Kalau tak bubuh pi bermaksud kamu terlupa ke apa? Oh boleh. Kamu masukkan pi ni sama dengan 22/7. Lebih kurang lah. Maksud dia macam tu boleh juga. Jawapan dia berapa ya nanti? 440/7. Ya, 440 ataupun 628. Kamu buat macam ni pula kan? 57. Boleh juga jawapan dia. Tak ada masalah. InsyaAllah betul.
Okay, sebab dia tak cakap pun dekat sini nak in term of pi, tapi kalau tulis macam tu pun kira betul sudahlah. Sebab markah dia pun dua markah je pun. Dua markah bermaksud markah dia dekat mana? Masuk formula dengan jawapan akhir. So tak ada masalah lah. So dua markah dekat situ sahaja. Kalau dia bagi tiga markah, hati-hatilah kat situ. Okay, kita pergi soalan nombor tiga. Soalan ni logik ke tak logik? Tak, susah. Saya tak okay. Dapat. Yelah, soalan ni tak logik sebab tu ramai orang tak dapat. Nasib baik dah cikgu dapat juga kan. Sebab mana soalan yang orang tak dapat? Okay, soalan dia sekarang ni, first kali apa yang kita perlu buat adalah apa dia ni? Cari equation. Okay, sekarang ni kalau rajin lukis lah. Ha, kita lukis kalau rajin. Kalau rajin. Kalau tak rajin tak payah lukis. Tapi cikgu kalau jawab soalan ni pun cikgu suka lukis. Mana ni? Okay. So kita ambil ada dua equation. Satu yang kereta P, satu lagi dekat sini equation dia. So sekarang ni kereta P ni, kereta P yang mana satu? Yang ni kan? Yang warna hitam. Okay, cikgu buat warna hitam. Okay, cikgu terus lukis. Dia punya ni macam mana nak buat straight line dia? Kita boleh ambil X kosong ataupun Y kosong. Bila X kosong, Y sama dengan berapa? 6. Cikgu buat macam ni, 6. Bila Y kosong? 3. 3 ke negatif 3? Negatif 3. Negatif 3. Kita akan dapat garisan begini. Ni satu contoh. Okay, settle yang tu. Kita pergi warna merah. Kita buat yang ni. Okay, ni macam mana? Kalau nampak ni bentuk apa ni? Ini bentuk? Darat dua. Intersect. Boom, intersect form. Ya. Ataupun intersect form ataupun kita panggil bahasa Melayu dia apa ni? Bentuk pintasan. Ha, pintasan. Ha. So, bentuk pintasan. So, bentuk pintasan kita masuk je. Kalau X 20, terus tanda 20 dekat sini. Y positif 10. So positif 10 atas ni. Ni contoh cikgu buat. Cikgu tanda je terus. Ha, kalau nak lukis betul-betul pun boleh. Tak nak lukis pun tak apa. Boleh. Lebih kurang lah. Okay, soalan dia. Dia kata root equation converse. Lepas tu dia kata copy travel at the 80 km. 80 km/h. Yang kereta Q bawa slow sikit ni sebab perempuan bawa lah slow sikit 40 km. Hey. Aisyah bawa 4, Aisyah bawa 10 kot buat kereta. Saya bawa 100 tu. And the Q does not stop and continue to turn right. So bermaksud kereta Q ni nak lalu simpang ni, dia terus je masuk. Dia tak nak berhenti pun. Okay, and arrive at the intersection. Okay, find the coordinate of the collision point between P and Q. Pada cikgu sekarang ni dia tak bagi jarak. Dia tak bagi jarak. Okay, tu satu dia tak bagi. Okay lah. Kemungkinan kereta ni sampai dekat sini. Contohlah kereta ni lalu. Ha, cikgu lukilah kereta ni lah. Kereta ni, mana ni kereta ni? Kereta ni, kereta Q ni lalu dia jalan, dia pergi sini. Alamak, tak boleh pusing. Okay, macam ni. Dia pergi sini, dia masuk sini, dia jalan sini. Kemungkinan dia berlanggar dekat sini kan? Faham tak maksud cikgu? Dia dekat depan ni pun boleh berlanggar kan. Contoh takkanlah dia nak langgar pula kan. Orang lalu nampak sangat tak logik cerita kat sini kan. Dia melanggar je orang kan. Lainlah dia kata tu kereta mini ke, kereta mainan yang pakai bateri dengan kelajuan sekian-sekian. Ni jalan raya kan. Memang dia akan, orang takkan nak langgar pula. Orang mesti berhenti kan. Kalau duduk belakang dia, orang slow kat depan, mesti kita berhenti. So ada kelemahan-kelemahan soalan dekat sini. So bermaksud dekat sini cikgu pun terus buat conclusion lah bila jawab soalan ni. Tak bermaksud dia orang akan berlanggar dekat sini. Dan yang penggubal soalan ni pun beranggapan sebegitu, dia akan langgar di sini. Ha, so dia akan bertemu di sini.
sepatutnya dia kena sebutlah dekat sini dia akan bertemu di T junction betul-betul dekat situ, baru kita faham dia akan melanggar dekat situ. So sekarang ni kita tak tahu dia melanggar dekat mana, tapi penggubal soalan ni dia beranggapan dia akan melanggar di sini, titik bersilang di sinilah maksud dia. So kita terus ikut je lah soalan dia, walaupun soalan dia tak berapa logik, tak apalah, kita maafkanlah dia. Dia pun manusia biasa juga. The coordinate of the collision point P and K. So bermaksud kita cari koordinat dekat sini ataupun point dekat sini. Macam mana nak cari yang ni? Kita samakan Y dia. Ya, yeah, kita samakan sahaja. So samakanlah sendiri boleh? Y sama dengan 2X. Dapat pecahan ni tu. Tak apa, letak je. Letak je, okay. Kita kena yakin, kita tulis je pecahan. So jawapan ni cikgu pun tak tahu. Jawapan ni berapa ya? Dalam puluhan. Saya lah dapat tapi tak tahu yang lain dapat macam mana. Dalam berpuluhan boleh? Berapa jawapan dia? 8/5, 46/5. Okay, saya sama. Perpuluhan. Saya dapat 8/3. 8/3, okay. Sekarang ni dapat berapa? Tak tahu. Dia kira dulu Igo. Kami tak confirm kat Igo. 8/5 dengan 46/5. Okey, 1.6. Cikgu buat dalam bentuk perpuluhan. Betul lah tu. 1.6 dengan 9.2. Okey, boleh. Nak buat dalam pecahan pun tidak ada masalah. Mana-manalah sebab dia tak bagi tahu pun. Sebenarnya boleh je mana-mana pun kan. Tapi jangan kita ragu-ragu pula. Kalau dah yakin tu buat je macam ni. Okey, seterusnya itu soalan dia tempat dia berlanggar. So dah settle satu soalan. If the car Q is at coordinate 20.0, sini Q tu dekat sini ya, maknanya dekat sinilah 20.0. Kita dah tahu tadi, determine the distance between car P and collision point. So bermaksud kita kena tahu apa sekarang ni? Kita first kali kita kena tahu jarak daripada sini ke sini. So nak pakai apa jarak situ ke situ? Distance. Ya, distance. Cikgu tulislah sini, tulis collision. Sini apa ni? Car Q. So cikgu tulis balik semula, C sama dengan 1.6, 9.2. Cikgu nak cari jarak dia dengan Q, 20.0. So cikgu cari jarak, jangan lupa formula jarak. Tambah tengah-tengah tolak. So cikgu masukkan je, nak masuk sini adalah X, sini adalah Y. Jangan salah yang tu ya. So 1.6 dengan 20. Sini berapa? 9.2 dengan 0. So jawapan dia akan jadi 20.57. Okey. Boleh. Jarak dia adalah 20.57. Betul Datuk, betul. Sekarang itu bukan soalan dia. Soalan dia berkata begini. Dia nak the distance tapi dengan tempat pelanggaran. So dia nak collision daripada kapi, contoh kapi dekat sini. Allahu akbar. Kapi dekat sini. Dia nak jarak dia daripada sini ke sini. So macam mana kita nak tahu? Ya, check distance tadi, distance apa itu? Kita cari distance ke apa tadi itu? Apa dia? Kita cari distance ke apa tadi? Ni distance CQ. CQ. Oh. Dia nak copy. Oh, saya cari distance CQ tu je. Tengok speed. Ya, dah dapat distance Q. Ni padam balik semula. Takut tak nampak. Sekejap. Cikgu padam sikit. Small razor. So, kita nak jarak. Maknanya dia nak jarak permulaan lah. Maksud dia dekat sini. Dekat mana kedudukan dia. Cikgu letaklah belakang sikit. Bagi logik sikit. So, bermaksud dekat sini. Eh, faham tak ni? Ini kereta Q. Mestilah Q tu lagi dekat sebab dia bawa 40 je. Ya. Yeah. Faham tak? 40 km per hour, sini 80. Kenalah jauh sikit kalau kita nak bertemu dekat sini. Okay. So sekarang ni sini 20.57. Rasa-rasa berapa panjang dia ke sini? Dua kali ganda. Ya, yeah, pandai. Sebab dia 80 dengan 80. So kita boleh darab dua sahaja sewenang-wenangnya. So untuk soalan ni dapat 20.57 darab dengan 2. Jawapan berapa? 41.4. Boleh ke tidak? Ni. So kena tengok balik semula. Dekat bawah ni je yang quite namanya ni. Tapi kalau boleh faham dia tak bagi information apa dah. Cuma dia bagi tahu yang ini je 40, 80. So jarak dia kena separuh lah. Boleh. Kalau sini 20, berapa tadi? 20.57.
20.57. So sebenarnya jarak dia adalah 41.4. Ha, macam tu maksud dia. Okay. Okay, soalan ni mungkin dekat yang tak puas hati sikit kepada tempat dia punya pertembungan tu sahaja. Yang lain tu memang masih lagi dalam radar soalan yang betul. So kita kena faham sendirilah, kalau tak ada information apa kita kena fikir sikit. Boleh soalan nombor 3, alhamdulillah settle. Boleh. Eh, 41.14 cikgu. Oh, 41.14. Okay, sorry. 14. Okay, terima kasih. Okay, kita teruskan soalan nombor 4, soalan favorite kita. Betul. Setiap kali nak lupa ni memang cikgu seronok betul. Dah tak tahulah, tersenyum aja kerjanya. Saya tak suka lukis gerah tu. Ya Allah, orang yang tak suka ni bermaksud dia ni tak suka kamik-kamik ni. Kena ajak dia complicated cikgu. Okay, kita buat. Dia jadi betul bukit-bukit. Sekarang ni, soalan ni sepatutnya boleh skor. Soalan ni 7 markah kot. Banyaknya soal markah free dia nak bagi kat kita ni. So takkan ada fail pun sebenarnya kalau masuk, kalau pandai nak lukis gambar ni je kan. So why cikgu nak tukar sikit, takut ramai orang tak faham. Sebenarnya satu dekat sini sebenarnya sama dengan apa satu set? Dia naik satu. Dia naik satu lah kan. So kena fahamnya itu. Boleh? So cikgu tukarkan dulu, takut tak nampak. Cikgu tukar jadi dia punya persamaan macam ni dulu. Tambah satu. Boleh faham? Itu kita fokus terus ke sini. Dia nak lukis daripada mana ni? Sampai 2π eh. Semua kena ingat. So sini x sama dengan 0 sampai 2π. Okey, berapa dia punya sengatan kalau cara cikgu? Kalau nak guna cara orang lain pun boleh. 8. 2 darab 2, darab 2. 8. 1, 2, 3. Jauh sikit lah boleh. Nanti nampak tak cantik juga. Kita buat jauh sikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 terlebih. Ingat eh, yang ni lukis tolong bagi sama. Ada orang cikgu tengok lukis macam ni kan. Mula satu kat sini, dua dia kat sini, tiga dia di situ je, empat dia kat sini. Ha, tolonglah kan. Nanti gambar graf kita tak cantik. So kenalah buat elok-elok sikit. Ada kan, cikgu ada nampak itu berapa orang buat macam tu. So tengok balik semula, lukis dia elok macam ni, 8. Lepas tu ni graf apa? Graf kos. Terus lukis kos, cikgu buat macam ni. Ha, bagi besar sikit, bagi cantik. Sini macam ni, macam ni. Cantik ke ni? Tak cantik. Bolehlah tu. So sini satu lagi, terlupa ke depan. Okay, make sure dia punya garis atas ni kena sama. Kamu nanti lukis atas kertas graf, cikgu punya tak sama. So cikgu padam bagi samalah. Nanti kamu cakap, eh cikgu buat tak sama boleh kan? So cikgu padamlah ni. Cikgu padam ni, cikgu padam lagi ni. Bukan, ke atas kertas ni. Kertas apa lagi? Kertas garis satu. Dekat atas, garis okay. Tu pula. Ya Allah, okay, tariklah sini lah. Sini masuk sini. Cikgu buat macam ni, cikgu tarik sini betul-betul. Nanti kamu kata cikgu salah pula. Okay. Tak ada, cikgu. Tak apa-apa. Boleh. Tak apa-apa, cikgu. Cikgu tahu apa thinking aku. Okay, macam ni. Ya, cikgu boleh buat macam ni. Ha, tak ada masalah. Ha, mana-mana lah. Bawah pun kena sama. Tapi sekarang dia kena dua kan? Ya. So, dua ke atas, negatif dua. Dah siap ke belum? Belum. Belum. So, lepas dua kita kena moduluskan. Modulus maksudnya semua akan jadi positif. So, cikgu bawa naik atas. Cikgu buat macam ni. Alamak. Allah. Bukit. Dia jadi bukit Santubong. Oh, sama tinggi tu? Ya, yeah, sama tinggi. Kalau bawah ni naik atas, sama tinggilah. Oh. Tak begitu. Saya buat tak sama tinggi. Sama tinggi, abang. Kena sama tinggi. Sebab bawah ni reflect ke atas jadi sama tinggi. Cikgu padam balik. Takut ada orang cakap, eh cikgu tak padam boleh kan? Tak boleh lah, tak nak lah. Masalah dia bukan cikgu nak ambil SPM, kamu yang ambil SPM. So janganlah bagi cikgu ni lebih semangat daripada kamu pula. Dia jadi salah pula kan, cikgu lebih semangat daripada student pula. Padahal student yang nak menentukan hidup dia, bukan cikgu. So negatif maksudnya kena terbalikkan semua sekali. Cikgu pakai pen liner pula. So jadi macam ni, macam ni. Macam ni, macam ni, macam ni. Salah oh. Macam tu. Boleh, kita jawapan kita merah ya. Malah nak padam lah pula. Padam lah juga. Boleh, tak apa tu. Tak padam boleh. Sekejap. Cikgu padam. Tak, kalau macam complicated itu. Macam ni, kamu disarankan untuk buat dia punya draft dulu dekat tepi. Lepas tu baru lukis elok-elok. Boleh faham? Maksudnya kalau yang simple sangat tu, sekali lukis je boleh. Tapi ni nampak macam banyak kerja sikit nak buat. Betul? So ini betul. Kita naikkan sekali. Ini dah settle. Ini dah settle.
naik satu. So naik satu ni pun ramai orang salah juga. So kita naik satu setiap point lah untuk senang sikit. Kita pergi point sini dulu, dia naik satu jadi negatif satu. Sini kosong akan jadi? Satu. Jadi satu kat sini lah. Boleh? So satu dekat situ, sini naik satu sini, sini akan naik sini. Ha, bolehlah faham, sini naik sini, sini naik sini. Ha, cikgu buat macam ni dulu, cikgu pun buat macam ni kan. Kamu apatah lagi, kenalah buat juga. So lukis balik semula kat sini. Ha, saya tengok jawapan, memang jawapan kita betul je lah. Ha, kita tahu dah jawapan kita betul. So kita padam ni. Kalau jawapan tak betul tu bermaksudnya apa? Kita salah. Salah, jawapan tu salah. Oh, jawapan salah. Ha, macam tu lah jawapan. Okay, kita kena lebih yakin sikit. Okay, dah dapat jawapan. So yang ni perlu ke? Garisan dua ni dah tak perlu. Kita cuma perlu apa dia kena tulis? Kena tulis satu. Sini akan jadi negatif satu. Ini cikgu cantikkan sikit, tadi hujung adalah 2 pi. Kalau rajin ambil tengah-tengah ni adalah pi. Cikgu tulis ini y, cikgu rajin lagi cikgu tulis x. Oh, penat. Boleh? Oh, macam tu eh. Cikgu, yeah. Satu je lah. Apa dia? Okay, dia jadi satu je lah. Saya ingat ke 2 tambah 1, negatif 2 tambah 1. Betul lah, negatif 2 tambah 1, negatif 1. 1 tak... 2 tambah 1? 3. Baik, 2 tambah 1. Tak, kita tengok graf tadi. Graf tadi kan, alah-alah, kena tengok balik semula. Graf tadi kan dekat situ, kat sini. So dia naik 1, naik 1 je lah. Ini tadi kosong, okay, naik 1. Okay. Tengok balik semula. Okay, lepas tu kita tengok kepada garisan. Garisan ni pun nampak macam tak susah. Kita padam balik yang mengganggu hidup kita. Aduh, penat dah. Baru kejap cakap dah penat, nampak ni. Okay. Kalau tak dapat A lagi, tak tahulah nak cakap. Y sama dengan berapa? Y sama dengan ini. Ha, ni janganlah takut pula soalan ni. Set 3, tolong tengok betul-betul. Jangan takut. Sini memanglah tak ada. Yang ini kita boleh ubah. Ha, diorang juga. Cikgu itu, cikgu asal tak bagi ubah. Ha, janganlah. Kalau nak ikut cikgu, kena ubah. Cikgu akan ubah. Ha, ikutlah pada masing-masing punya preference kan. Ha, kalau rasa nak ikut cikgu tuition, nak ikut. Jadi jawapan betul. Ha, cikgu tak ada masalah pun. So dekat sini kita kena tukar, jadi cikgu tukar pergi ke kanan eh. Yang, yang cos tu satu pergi tolak y. Cos 2x jadi satu tolak y. Okey. Itu baru kita gantikan pi masuk pada dalam ni. So jadi 2 tolak x 2 pi sama dengan 1 tolak y. Lepas tu kita nak buat straight line, kena ymx plus c. So kita boleh masukkan sini pergi sini, sini pergi sini. 1 tolak 2 tambah x over 2y sama dengan y. Tak habis lagi. Ada nombor. Negatif 1 tambah x 2y. Ini ada markah 1. Tulis ini dapat 1 markah. Ada cikgu. Boleh. Lepas tu nak buat apa? Kita masukkan hujung-hujung. Maksud cikgu, tengok sini. Okey, tak nampak sini. Cikgu ambil je equation ni. Nanti cakap, cikgu saya tak nampak equation lah. Okey. Sekarang cikgu dah bawa pergi sini. Kita kasih besar sikit supaya semua orang boleh nampak. Kita padam nombor 1. Sekarang dah dapat dia punya equation of straight line. Cara dia ambil dekat kosong. Kita nak ambil dekat kosong. Kita gantikan x sama dengan kosong, y jadi berapa? Negatif 1. Negatif 1. Kan pelangi. So negatif 1. So cikgu tanda dekat sini. Boleh nampak tak cikgu tanda tu? Boleh. Okey, satu lagi kita nak masuk apa? Pi. Pi. 2 pi. 2 pi. Masukkan 2 pi hujung-hujung, masukkan hujung. Masukkan 2 pi. So akan jadi 2 pi bahagi 2 pi sama dengan 1. So negatif 1 tambah 1 jadi kosong. Lepas tu boleh tarik garisan. Ini pun tak tahu kenapa lah sampai sekarang bila tanda mesti ada orang jawab terbalik ni. Bukan terbalik, maksudnya macam ni. Dia akan dapat garisan macam ni. Dia tak dapat garisan macam ni. Ha, tak tahulah dia dapat macam mana kan. Selalu tengok macam tu. Tak tahu kenapa peliknya begitu. Okay, so macam ni cikgu buat garis warna. Warna apa ni nak pakai? Warna? Biru. Biru. Warna merah. Pink. Okay, sekarang tengok betul-betul number of solution. Tengok betul-betul, jangan salah. 7.
Ya, mana aku buat ni? Ya Allah, salah lah. Cikgu yang ke sana, cikgu ke sana. Ya, tersilap. Maafkan saya. Eh, mana aku punya pembaris? Oh, pembaris baru nak timbul pula. Untuk okay, tantukan. Ha, ambil petang pula mana-mana lah. Ha, walaupun tak kena tu, minta maaf lah. So, satu. Dekat mana? Kita tanda dengan pemping. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ini ramai orang silap. Dia tak nampak dekat sini pun sebenarnya kena. Lapan. Number of solution. Kalau orang ni, dia tulis lapan pun dapat markah. Macam Razik mungkin ada tulis lapan je kan. Dia tahu dah markah dia betul kan. Tak payah masuk kelas pun tak apa. Apalagi doa yang baik-baik lah untuk Razik. Dia semua boleh doa yang baik-baik. Cikgu doa tak baik nanti jadi apa pula kan. Tak seronok lah pula. Razik yang handsome tu ni. So tak maulah. Okay, dah settle yang tu. 8 nombor 2 settle. Sekarang kita pergi soalan nombor 5 dengan kelajuan hari ni. Boleh jawab kot? Nombor 5 senang kot? Nah. Cuma nak. Okay, mungkin dia trik-trik kat sini. P dia bagi Q. Lepas tu dia bagi P dengan Q. Boleh tak kita ubah semua jadi bentuk bawah ni? So X tolak 3Y tambah 4 sama dengan Q dengan XY tambah 2Y kuasa 2 sama dengan 5. So dapat macam ni. So kita belajar matematik, kita boleh asingkan. Ada orang dia nak buat macam ni tau. Dia nak buat yang ni dengan yang ni. Lepas tu yang ini dengan ini. Terpulanglah pada kamu. Kalau cikgu, cikgu tak naklah menyeksakan diri cikgu kan. Banyak sangat tu nak buat. So cikgu buat X tolak 3Y tambah 4 sama dengan 5. Dan satu lagi cikgu buat XY plus 2Y squared sama dengan 5. Boleh dapat yang ni? Boleh. Okey, boleh selesaikan. Nak cikgu selesaikan juga ke? Nak tengok juga cikgu jawapan, takut salah. Kan jawapan belakang kan ada. Jawapan dekat tu kan ada jawapan. Sekejap. 5 tambah 3Y. Oh bagusnya ya Allah. Tengoklah jawapan. 1 tambah 3Y. Boleh? Setuju yang tu? Setuju. Betul. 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 Masukkan kat sebelah ni. Sebab apa cikgu memilih X sebagai subjek dekat sini? Satu rasio dia memang untuk cikgu kurang lah. Satu lagi, tengok dekat sini ada satu je nilai X dia. Daripada kita nak masuk Y, dua kali kerja lah banyak kan. So ikutlah pada kamu kan. Pilihan di tangan anda. So pilihan Anik di tangan anda. Nak pilih dia ke ataupun H dia bukan nama sebenar. Contohlah, pilihan di tangan dia. So sama ada H nak menerima. H tu dengar tu ni sekarang ni. H. Assalamualaikum H. 1 tambah 3Y. Y tambah 2Y kuasa 2. Dengar ke ni semua? Senyap ke? Dengar. Tambah 2Y kuasa 2. 5. Cikgu bawakan sini siap-siap jadi tolak 5. Betul ke cikgu buat ni? Salah maafkan saya. 5Y kuasa 2 tambah Y tolak 5. Betul ke tak? Tekan kalkulator dapat 0.905. Satu lagi? Negatif 1.105. Okey, ingat yang ni tak boleh guna kaedah factorization. Kena pakai apa? B square tetap Negative B plus minus square root B square minus 4AC over 2A. Kena buat yang ni. So ini sama dengan Y. Sekarang tolong masukkan nilai B sama dengan negatif 1 tambah tolak berapa B kuasa 2? 1 kuasa 2 tolak 4A 5. C berapa? Negatif 5. Dapat ke tak ni? Dapat. Ha, buat je macam ni. Lepas tu terus tulis jawapan. Y sama dengan 0.905. Boleh? Boleh. Lepas tu cari nilai X dia. Carilah sendiri. Nak nak masuk dalam mana? Masuk dalam ni pun boleh. Nampak macam simple sikit. Nampak tak ni? Ya. Ah, masuk yang tu lah, janganlah masuk lain. Kalau masuk lain ni banyak kerja nak buat. Di Y kena masuk dua kali. Ah, yang ni Y memang sekali je, tapi kita dapat yang lagi senang ni, baik kita masukkan yang ni. So 1 tambah 3. 1 tambah 3 0.905. 1 tambah 3 negatif 1.105. Jawapan berapa? 3.715. Satu lagi? Negatif 2.315. Okey, inilah jawapan dia. Boleh? Tolong buat elok yang ni. Jangan buat tolak markah pula. Ha, nanti dia kata cikgu Hafizul aja terus buat macam ni. Taklah, masukkan dalam ni. Kalau rajin, pecahkan tambah dengan tolak lagi. Bagi dapat betul-betul.
macam seolah-olah kita mengira lah, tapi kita tidak mengira pun. Boleh? Ha, kadang soalan macam ni lah dia bagi kita, orang lain duk perah kepala duk masuk-masuk-masuk, kita save tenaga, tekan calculator, tipu sikit, ha, jangan ajar orang lain pula kan. Ha, tipu-tipu ni tak baik kan. Okay. Nombor 6. MasyaAllah. MasyaAllah. Berhat sekejap. Siapa nak minum boleh minum sekejap. Nak pergi tandas sekejap. Kita tengok siapa yang ada dalam kita punya ni. Sekarang kita ada 24 orang. Terima kasih 24 orang. Aisyah Syam. Assalamualaikum Syam. Husna Hidayah dah bangun tidur. Atika Imani. Anis Hazira. Adib. Set 3 siapa ni? Aida Amirul Ashraf. Dia. Hizul. Assalamualaikum. Nazrin Imuda. Tak pernah tua. Oh, Iman akhirnya muncul jua dia. Asyik makan roti banyak. Bangun pun lambat. So yang tak muncul Nur Atira Syazwana pergi mana? Amni Aizat. Atira Syazwana. Set satu siapa yang tak masuk selain daripada Razik? Atika Syazwana. Perempuan siapa lagi tak masuk? Ain, Ain, Ain. Tu Ain ada. Ain ada, Ain. Mana Ain? Tak ada pun nama juga. Oh ada, ada Ain Syazwani. Adila ada kat belakang. Azlis ada. Set tiga cuma ada Amirul. Dia, Alia. Lain-lain tak nampak. Adib, Adib. Sorry, Adib. Tak nampak. Mana si Amirul seorang lagi? Masih tidur. So lah dia cara... Ingat eh, hari Ahad kita ada kelas. Kelas hujung minggu, ESG. Kita buat soalan apa, kita dah tentukan. Kalau kelas lain dia dah start buat Johor. Kita tak payah ikut orang lain. Kita ikut kita. So ikut jadual sebetulnya kita akan follow dengan Negeri Sembilan eh. Daripada Kelantan kita akan terbang ke Negeri Sembilan. So Negeri Sembilan hari Sabtu kita akan buat paper 1. Bolehlah jawab sikit-sikit pun jadilah. Tahu cikgu tahu kan masa kamu tak banyak. So boleh settlekan yang ni soalan paper tu nanti tolong tolong buatlah Negeri Sembilan paper 1 sikit. Nanti kita bincanglah sikit macam ni. Okey, kita pergi terus soalan nombor 6. Spherical raindrop is formed by the condensation. Its volume kondensasi ke tu? Ya. Yeah. Kondensasi dalam bahasa Melayu dia apa? Kondensasi. Saya dah kondensasi. Pemeluapan. Macam salah je ayat dia ni. Pemeluapan. Ha? Tahu lah. Belajar English. Tapi okay lah, sebenarnya ayat dia macam salah sikit. Tak apalah, kita guna jadi adalah kondensasi. So dia kata spherical. So dia akan jadi bentuk macam ni. Macam ni. Raindrop. Tapi bentuk, bentuk titisan air raindrop ke? Bentuk dia sfera ke? Tak. So soalan ni tak payah jawab. Kalau tak logik tak payah jawab lah. So dia orang mencuba juga lah. Kita kena bagi kredit. Dia orang ni mencuba kelainan kan. Walaupun dia kata raindrop tu bentuk dia. Apa salahnya buat bentuk macam ni? Macam mana kira air ke? Alah, ni coklat apa? Siapa tahu? Okay dah, kita spherical raindrop form a volume increase at the constant rate from the sini. So selalunya dia dah bagi dah volume rate. So maksudnya dv dt. Ya eh, kalau ada perkataan rate terus tengok dia punya ni, dia adalah volume dv dt. Sama dengan berapa? Selalunya dia dah bagi siap-siap, betul tak? Selalunya dia dah bagi siap-siap, tapi soalan ni dia berteka-teki. Sebenarnya dv dt tu kita tolakkan ini, maknanya kita ini kita kena kira sikit. So 0.316 tolak dengan 0.054 bahagi dengan 25 saat. Jawapan berapa dv kat sini? Bantu saya. 01 eh, jangan ego. Saya sampai 01048. Okey, dah dapat yang itu. Sekarang kita tengok balik soalan dia. Find the rate of volume. So inilah jawapan dia, betul. Ni soalan nombor satu dah terjawab pun akhirnya. Rate volume maknanya dv dt. Bawah dia kena t. Boleh? So ini jawapan dia dv dt. So kita jawab B. Find the rate at which the surface area. Tadi volume, ini ada perkataan surface area of the raindrop is increasing when the radius is 1.2.
ini bukan approximate change. Yang ni adalah rate of change. Okay? Sebab ada perkataan rate lagi satu dekat depan ni. So, soalan dia nak apa sebenarnya ni? Find the rate at which the surface area. So, bermaksud sekarang ni dia nak apa? DADT kan cikgu? DADT. Cikgu nak DADT. DADT ke DSDT? Surface area boleh lah. Jangan surface area cikgu buatlah DADT. Ada orang nak buat DSDT pun boleh sebab dia rindu nak makan kat makanan DS kan. So dia buat DSDT pun boleh. Tak ada masalah. Jawapan dia tetap sama. Okay, DADT sama dengan berapa? DA kita buat macam biasa dulu. Atas berapa? DA. DV lah sebab kita ada DV. DVDT kita ada. Nampak? So kita ambil DV dulu dekat sini. Okay, boleh? Okay, tak, yang ini kita dah ada belum? DVDT? Dah. Okay, dah ada. Yang ni ada? Tak ada. Okay, DADV. Macam mana nak buat ni DADV? Boleh. Okay, sebenarnya DADV ni kita boleh pecah lain. DADV kita ubahkan sikit, pecah jadi apa? DA dekat atas. DR. DV kat bawah. Faham? Kita buat macam biasa je. Lepas tu bawah ni kita boleh guna D. Ah, DR. So kita kena cari A dulu, kena cari volume dengan R dulu, A dengan R. Faham? So kita boleh tukar sikit kita punya equation ni. Ini soalan ni kan? DA, DT sama dengan, yang ni cikgu ambil terus yang ni. Boleh? DA, DR, lagi? DR, D, D, V, DT. Setuju ke tak? Setuju. Setuju, ada yang tak faham yang tu sebab apa cikgu buat macam tu. Sebab memang tak ada information pun. Cikgu tarik pergi belah sini bagi nampak sikit. Takut ada yang cakap cikgu, kenapa jawab salah ni kan? Cikgu, time cikgu ajar saya tak nampak lah cikgu. Okey, cikgu dah ubah. Okey, kita bulat kat sini, tak ada kena-mengena. So sekarang ini kita dah ada 0.0 berapa tadi Aisyah? 0.01048. Okey, cikgu guna titik je, nak guna darab pun boleh. Kalau titik tu maksudnya darab lah, ha, tak ada masalah lah. So sekarang ni kita nak cari A. A kita berapa? A kita berapa? A untuk bulat, untuk bentuk sfera. Square. Okay, satu jenis V sama dengan, dia dah bagi dah. Tak perlu pening-pening cari formula. So sekarang kita cari DA, DR. Jadi berapa? Oh dah pening lah. Anik pun dah diam lah. Maksudnya dia dah pening lah tu. Okay, dapat macam ni. Lepas tu dia kata tadi soalan dia adalah ketika jejari dia 1.2, radius is 1.2. So cikgu masukkan 1.2 dekat sini terus, boleh faham? Boleh. Sini cikgu masukkan juga dekat sini 4π 1.2. So jawapan berapa dekat sini? Kalau rajin buat 57.6π, tak pun masuk terus ke belakangan pun boleh. 9.6π, boleh? Cikgu. Aku cuma mengira je tu, tak ada benda lain pun. Betul ke 57.6 betul kan? Ya, bukan 5.76. ADR, di ADR yang ni masukkan yang ni. Cikgu masuk 9.6π. Darab ini apa ni? DVDR. Yang dia nak DRDV, terbalikkan. Jadi 1/57.6π. Setuju ke tidak? Setuju. Okey. 5.76. Tolong kira berapa semua jawapannya? Cikgu, 5.76. Cikgu, yang DVDR tu bukan 5.76. Oh, 5.76. Patutlah. Salah kejap. Ha? Kan. Betul kan? Okay, eh, betul. 5.76. 5.76. Cikgu, lupa nak square root tu. Ya Allah, betul. Tu pun nak square root. Awak cakap. Okay, 5.76 ni. Square root dah square. Yeah. Betul kan 5.76? Okay, jawapan berapa? Tolong kira untuk cikgu. Pi tu ganti terus pun tak apa. Nak buat in term of pi pun boleh. Soalan tak cakap apa-apa.
Jap. Okay, tolong kira. Semua tekan kalkulator. 0.01747. Berapa? 0.01747. Alright. Betul tu. Okay. So jawapan belakang berapa? Jawapan belakang tak tengok aku. Saya tak tengok weh aku. Ada jawapan. Ada jawapan. Kan cikgu dah bagi link tu. Tekan link tu kan ada 4 folder. 4 folder tu ada sekali kan. 2 soalan, 2 jawapan. Bolehlah check. Ya. Tanpa menunggu apa-apa daripada cikgu. Kenalah semangat sikit. Amar Idraki mana? Mana pergi Amar Idraki Hafizah? Hafizah selalu study dengan Amar Idraki kan? Mana Amar Idraki? Lama tak muncul. Story nampak je. Takkan tak ada internet pun. Nak sikit je. Teams je. Oh, oh, oh. Okay lah, tak apalah. Okay, dah siap. Section A boleh settle. Nak jawab ke B? Jawab, Ego. Jawab, Ego. Masih yang, semangat. Yang B tu, Ego. A dapat B. Alright, kita cuba satu-satu. Dapat, C tak dapat. Alright, alright, kita cuba. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan dulu AB sama dengan 10X. So, sini adalah 10X. AD sama dengan? 10Y. Cikgu tak buatlah yang bawah ni ya. Nanti penat cikgu nak tulis. Nanti nampak serabut sikit. Lain-lain ni kamu nak tulis bolehlah. AE sama dengan 2. Yang siapa tak faham yang ni tolong. 2. So, AB sama dengan 5. So, 5 jadi 3. Boleh? Dia punya ratio cikgu bulatkan. So, BC sama dengan 1. Mana BC? BC sama dengan 1. Cikgu bulatkan. Sebab dia adalah ratio. ED sama dengan 2. ED ingat ED sama dengan 2. Ratio juga. So, ada apa lagi dia bagi? Itu sahaja dia bagi. Yeah. So, kan BD sama dengan berapa? BD mana B? B pergi D jadi negatif 10X tambah 10Y. Okay, betul. Satu BC pula. BC negatif 2X tambah 5Y. Macam mana dapat? Ambil E ke D bahagi 2. E ke D, okay. E D bahagi 2. So, dekat sini kita, ini 10. So, sini akan jadi berapa? 4X. Sini akan jadi cikgu padam lah eh. Alamak, padam ni pula. Sekejap. Ini padam. 10 sini berapa tadi? Mana? Ni 4X. Sini 6X. So kamu akan dapat jawapan tadi kamu cakap. Kamu ambil ED. Lepas tu bahagi 2. Dapat jawapan berapa tadi? Ulang balik. Negatif 2X tambah 5X tambah 5Y. Okey, cikgu setuju yang ni. Okey, BC, cikgu terus tulis eh. Yang ni cikgu padam. Negatif 2X tambah 5Y. Yang tengah-tengah ni pun cikgu padam. Cikgu tarik sikit. Cikgu terus tulis berapa ni kalau 2 kali ganda? 4X tambah 10Y. Negatif 4X tambah 10Y. Okey, ini setuju? Setuju. Okey, ini dah settle. Kita pergi kepada soalan seterusnya. Soalan nombor 8. Cikgu B, cikgu. Okay, B. AF, FC. AF, KFC. Betul? Betul. AF, tambah ED. Betul, boleh? So yang mana yang susah ni? Sebelah sini ke sebelah sini? Dua-dua. Dua-dua? Bukannya ini lagi susah. Apa? Okay lah, tak apa. Kita yang KFC tu kita jawab kemudian. Sebab dia ada pelik bin ajaib sikit. So kita buat yang ni dulu. AE sama dengan berapa? AE 4X tambah HED berapa ED? 10X negatif 4X tambah 10. Bukan, bila dia. So 4X tolak 4HX tambah 10HY. Setuju? Kita bagi cantik sikit. 4 tolak 4HX tambah 10HY. Dapat yang ni semua?
Ini dapat. Okay, yang ni tak ada masalah. Yang ada masalah sikit dekat sini. AFFC. Tengok ya. AFFC adalah yang ni. Dia ada wujudnya nilai K. Okay, so sekarang ingat eh. Dia dekat situ. Dekat warna hijau ni. So, yang ini FC sama dengan berapa? Ada tak FC? Tak ada. Tak ada. So, kita kena cari jalan FC. Macam mana nak pergi FC? Faham tak maksud dia jalan lain? Jangan pergi jalan yang tak kena K. Kena faham tak? Kalau kita nak pergi FC, kita sama ada pergi sini. Satu, boleh. Kalau tak ada juga, kita cari jalan lain. Jangan pergi sini terus. FD dengan DC. Dia tak akan jumpa. Dia tak akan jumpa. Boleh juga. FD tak boleh pergi FD sebab FD tak lalu laluan K ni. Faham tak? Oh, okay. Ini kita punya laluan K. Kita nak cari laluan K juga. So, cara dia satu je. AC. Tarik ke belakang FA. Lepas tu pergi FAD. AC terus. Aku pergi AC terus. Boleh? Oh, dia kenapa? Kenapa cikgu kena lalu kat K tu juga? Sebab balik. Dia kena di term of K. So, kita tak boleh jalan kod lain. Oh, okay. Cikgu kenapa? Oh. Boleh tak? Faham tak? FC tu cikgu kena olah sebab FC cikgu tak boleh dapat senang-senang. Tak ada information apa-apa pun dekat sini. Itu salah satu soalan kebat lah yang pertama kita jumpa. So kita kena cuba juga. Jangan pergi lalu kat sini pula. Nanti kalau kamu pergi lalu kat sini lagi pening nanti tak dapat. Sebab dia tak ada nilai K pun nanti. Faham maksud cikgu? So kita kena lalu kat K juga. Kena carilah macam mana pun. Cikgu jumpa dekat sini. FA AC. Maknanya lalu kat sini lah. AB, BC. Ni cikgu buat lah. So sekarang ni kita nak buat apa? Sebelum cikgu masukkan nilai, cikgu nak ubah dulu boleh? So cikgu dapat KFA, Kedah Football Association, tambah dengan Kedah Asia Association. A apa? Permainan A? Tak ada A? Tak ada lah. 8X tambah 5Y. Sabar dulu. Belum lagi habis. Okey, sekarang ni dapat macam ni, betul? Betul. Dapat macam ni, cikgu nampak ada FA dengan FA AF dekat sini. Cikgu nak satukan dia, boleh tak? Oh, cikgu dah satukan macam mana? F tolak dengan KFA. Kita buat linear biasa sahaja. Boleh tak? Faham tak yang ni? Okey. Cikgu bawa pergi sini. Kenapa cikgu bawa? Sebab tak ada cara lain dah sekarang ni. Itu je cara ni. Okey, sekarang ni boleh tak cikgu nak factorize AF dekat sini? Boleh. Tak boleh sebab ini FA. Ya Allah. Dekat dalam vector tu terbalik. Kena faham yang tu? Oh, betul. Negatif kan? Okey, so macam mana kita nak ubah dulu sebenarnya dia jadi negatif kan? Kalau AF kita kena jadi FA sama dengan negatif AF. Setuju ke tak setuju? Setuju. So cikgu boleh ubah jadi macam ni. AF tambah KAF. Okay. Cikgu keluarkan AF sama dengan 1 tambah K. Setuju ke tak? Setuju. AF sama dengan K. AC sama dengan apa AC? AC Mizal. 10X. 10, 8X tambah 5Y. 10X tolak 2X tambah 5Y. Yang ni tadi cikgu turun bawah. Jadi 8X tambah 5Y. 1 tambah K. Lepas tu cikgu dapat, cikgu cantikkan sikit sebenarnya. 1 tambah K. Cikgu buat kurungan sikit dekat atas jadi berapa? 8X tambah dengan 5Y. Begitulah ceritanya. Sebab tu orang cakap. Sebab soalan ni biasa kita boleh jawab. Tapi dia pusing lagi. So jadi susah soalan ni. So kita kena standby soalan lain. So Anik kena standby lah soalan nombor 12 yang kamu tak suka tu binomial. Ya. Faham tak maksud cikgu? So kita kena bersedia apa-apa yang terjadi. Tengok-tengok solution of triangle tahun ni memang
paling susah, semua orang tak boleh jawab. So kita dah scan nak jawab linear susah, linear programming takut jawapan tak tepat macam jawapan dia. Kita memilih motion, so kita kena tahu dulu motion sebenarnya. Ha, itu maksud cikgu untuk kamu bersedia. Betul? So jawapan dia dah dapat, ini dengan ini setuju ke tak? Ini adalah AF, sini AF, boleh selesaikan. Okay, kita selesaikan. Cikgu nak selesaikan macam mana ni? Cikgu buat bentuk ini ya, ambil ini dengan ini. Cikgu lebih suka bentuk vektor. Boleh nampak tak cikgu buat? So maknanya AF yang ini sama dengan AF yang ini. Sebelah sini cikgu buat bentuk vektor dapat berapa? 4 tolak 4 H. Ha? Ini ni, oh ini. Ini 4 tolak 4 H dengan 10 H. Setuju? Setuju. Ini tak ada masalah. Yang ni kena tengok betul-betul sebenarnya dia adalah koordinat. 4K per 1 tambah K. K, betul. Satu lagi? 5K tambah 1 per K. Boleh selesaikan? Dia ada dua persamaan. 8K over 1 plus K sama dengan 4 minus 4H. Satu lagi adalah 5K over 1 plus K sama dengan 10H. So sini boleh selesaikan. Nak jadi apa ni? Nak buat macam mana ni? Tak tahu jadi apa. Buat atas. Continuous, nak buat tukar satu-satu pun boleh. Tapi cikgu nampak ada satu kesenangan dekat sini. Cikgu turunkan 10 boleh? Jadi 5K 1 tambah K. Cikgu tu darabkan dengan 10. Sini akan jadi H. Nampak ke tak? Faham. Boleh kan? Faham? Faham. Kalau tak faham, bawa faham. Ni satu. Ha, buat macam ni. Dia bagi 10 lah. Ha, dia akan jadi macam ni lah. So cikgu bawa 10 tu ke bawah. Jangan tanya cikgu kenapa 10 dekat bawah kan. So 10, 1 tambah K. Ha, ni logik dia cikgu darab silang lebih kurang. Tapi cikgu nak in term of H. Sekarang ni cikgu boleh kecilkan. Ini jadi 2, ni jadi 1. Setuju? Tujuh. Lepas tu cikgu masukkan dekat sini. Sebab nampak dekat situ 8K 1 tambah K sama dengan 4 tolak 4. H sama dengan berapa? K K 2 tambah 1. Ha, kalau boleh tak payahlah kamu yang ni jadi kembangkan. Sebab cikgu ada nampak sesuatu dekat situ. Nampak tak? Kenapa 2 dengan 4 tu? Sebab dekat belah sini ada 1 tambah K juga. So kalau kita kembang, kita akan dapat 2K tambah, 2K, 2 tambah K kan? So nanti susahlah kita nak potong-potong. So cikgu biarkan dekat situ. Sekarang kita cantikkan without bracket. Negatif 4K. Ini darab atas je ya. Jangan darab atas dengan bawah. Boleh? So cikgu, ini jadi berapa? Cikgu potong dulu. Jadi 2K. 2K per 1 tambah K. Paling balik semula. Okay, sekarang ni 8K 1 tambah K tambah 2K. Setuju? Setuju. Sekarang tengok bawah dia dah sama. So senanglah kita. Tak payahlah kita nak bagi sama penyebut lagi. So sama dengan 10K bahagi 1 tambah K sama dengan 4. So 4 tambah 4K sama dengan 10K. 10K tolak 4K jadi 6K sama dengan 4K sama dengan 2/3. 2/3. Bergembira. Walhamdulillahi kasiran. Boleh nak beraya pula kita ni. Ha, penatnya aku jawab soalan ni. Okey, lepas tu satu lagi yang mana? Kita boleh masukkan yang mana K masuk dekat sini boleh, masuk dekat sini balik. So kita masuk kat mana ni? Cikgu masuk kat sini boleh? Boleh cikgu. Kita jadi ni K, cikgu saling balik. 2, 1 tambah K ataupun nak pergi pun boleh. Oh tapi ni K ada 2 pula. Ha, mana-mana lah. So dapat berapa ni? 2/3. 2, 1 tambah 2/3. Tolong kira untuk cikgu H sama dengan berapa? Lampu 1/4. Ha? 1/4. 1/5. Satu per lima ni. Okey, Satu per lima. Boleh?
Boleh. Okey, begitulah cerita dia. So kita kena sentiasa bersedia kalau tak boleh jawab soalan vektor sebab ni pilih pilih berapa? 4 daripada 5 kan? Ya. Yeah. 4 daripada 5. So kita kena standby. Ini settle, ini settle. So nak jawab lagi ke? Nak stop? Jawab. Jawab. Bawa. Ini. Oi, go on. Okay, this one is last. Nah. Okay, last lah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita jawab. Satu lagi last. The intake of students certain university is determined by the special test. Nak masuk intake student tu kena special test macam kita buat UKM. The score of this test follow a normal distribution with standard deviation, salin standard deviation equal to 100. Okay, ini adalah X score ataupun Z score? X score. Ini adalah Z X score. X score di tengah-tengah dia 500. So sebenarnya 500 tu adalah mean. Soalan pertama dia tanya pasal mean. Jawapan berapa? 500 lah. 500. Ya, dapat jawapan satu terus tidur lah. Okay, it's found that 80% of the student who said the for the test did not qualify to enter the university. Ahmad obtain 585. So macam mana buat ni? Ingatlah, macam ni lah. Kalau dia dah bagi percentage, so kita kena guna kaedah terbalik tu kan, ada senang kan. Satu kita baca table, kita boleh dapat jawapan. Satu lagi kita kena terbalikkan, dapat jawapan. So kalau dapat probability dia dah bagi, so kita kena memikirkan banyak kepada yang terbalik tu. Macam mana bentuk terbalik tu? So kita boleh buat macam ni. P berapa? Z kurang 80. Kurang ke apa? Kurang. Bukan siapa lagi. Tak tahu cikgu. Ini kena tengok kata lepas tu. Kurang atau lebih tu kita tak tahu. Kita kena tahu satu lagi. Kita ambil lah satu lagi nombor T. Tolak dengan dia punya mean. 500 je mean dia. Bahagi dengan 100. Dia akan dapat. Ha? Kita kata kurang lebih. Ah, tak apalah dulu. Kita tahulah dulu kurang. Okey, kalau 80% bermaksud 80% adalah gagal. Faham? Hmm. Okey, kalau gagal maksud dia macam mana? Ke bawah. Ke bawah. Ke macam ni ke? Ha. Okey, 80% macam nilah. Oh. 0.8. Sampai 8. Okey. Kalau salah betulkan saya. Kami okay. Pun tak salah aku ni. Okey, tak apa, kita cuba buat juga. Tengok dulu, lepas nak buat macam ni biasa kita buat apa? Kita boleh pilih sama ada dua. Ini mana satu ni? Allahu Akbar. Yang mana satu ni? Yang belah kanan, yang belah kiri. So yang ini kan? Haa. Pangkah, terus tulis yang ini. Terus tulis, cikgu besarkan sikit. Takut siapa tak nampak, nanti tak boleh jawab cikgu. Time cikgu ajar, tapi tak nampak lah cikgu. So macam ni, cikgu besarkan lagi untuk kamu. Sini terus salin dia punya nilai ni. T. Sebab dia Z kan? Z score. Ni Z score lah ni. Kita lukis ni. So terus tulis jawapan ni. T minus 500. 100. Boleh? Boleh. Kalau sini 0.8. Sini berapa? 0.2. So 0.2. Berapa dia punya probability dekat dalam? Tolong cari untuk cikgu jap. Baca sikit dah terbalik. Kosong. Ada ke tidak? 0.4207. 0.4207. 4207. 4 berapa ni? Sorry ni, ada mak cakap kat belakang tu, terdengar. Bukan pak saya ego. 0.4207. Sorry. Allah ada ke? Tak apalah, tak mahu. Salah kat mak eh. Cakap mak cantik kat sini. 4207. Ya. Okay, boleh selesaikan tak dapat jawapan?
Ha? Ni aku salah ni. Kan betul kan? Tengok yang kat kelas 0.2 kan. Terbaliklah, baca terbalik. Siapa ada table? Cikgu ada table. Tolong someone. Sampai 0.8 baca 0.2. Ya yeah, ego. Saja berapa? Eh, betul. 0.843. Ha, 42. 0.842. Okey, boleh ya? Tujuh ya ini. 0.842 darab 100. Lepas tu tambah dengan 500. Dengan jawapan dia 584.2. So ini adalah apa dia sebenarnya? Yang lulus markah lulus. Pun. Ya, yang ini adalah markah lulus. Tapi 585. Oh. Markah dia 585. Okey, dia layak ke tak nak masuk MRSM PDRM? Layak. Itulah jawapan dia. Nak tulis sana cikgu, qualify ke? Qualify, boleh tulis qualify. Jangan tulis qualify to enter MRSM PDRM pula. Boleh, kita pergi soalan last. Okay. Oh, B. A student is chosen at random from the group. Find the probability that the student has score between. Ingat eh, ni score. Score ni kena pakai X. Jangan pakai Z lagi. So, ini X tengah-tengah. Between 400. Buat macam ni. Mari kamu buat sendirilah. Tukar kepada Z kan? Z jadi macam mana? 400 tolak dengan mean 500 bahagi standard deviation. So sini pun benda yang sama juga, 680 tolak 500 bahagi dengan 100. Boleh? Oh dah senyap terus semua. Boleh. Ah, yang ni tengah-tengah. Carilah, dah dapat jawapan. Tapi itu dia jawapan. Cari pembicara tengah tu lah. Haa, ambil yang tengah ni lah sebab dia kata di antara. So kita kena cari Z ni dapat apa tadi? Dapat apa ni? 400 tolak ni. Negatif 100. Satu lah. Negatif satu kan? Negatif satu. Sini berapa? 180 bahagi 100. 1.8. Haa, saya cari sendirilah. Nak pakai calculator boleh. Nak pakai table. Tengok belah sini. Tengok belah sini. Satu tolak jawapan sini. Ni Y macam tu. 1 tolak X tolak Y. Boleh dapat jawapan. Boleh? Okay. Boleh. Okay, jawapan ni berapa? Ya, itu set. 0.8054. 0.8054. Soalan last sekali ada kaitan dengan dia juga. 400, 680. Benda yang sama. So, dia kata 125 have scored between to find the number of student. So, 1252 bahagi dengan? Aduh, 1554. Eh, apa ni aku buat ni? Eh, terbalik. Eh, betul ke ni? Berapa ni? Siapa betul ni? Betul ke ni? Betul. Cikgu, tak faham dia nak apa? Ha? Dia nak apa ni? Dia nak berapa orang? Berapa orang yang dapat markah between 400 dengan 680? Ai. Darab kan? Darab. Darab 0.8054 darab dengan 1252. 1008. Kenapa kena darab cikgu? Kenapa kena darab pula? Masya Allah. Kena bahagi ke kena darab? Kena bahagi kan? Kena bahagi ke? 1252. Okay, bahagi jawapan berapa? 1.554. 1554. Satu keseluruhan dia kan? Sebab dia nak number student. Okay, so 1554. Okey. Khalas. Allahu akbar. Eh tapi aku. Bukan dia kata dia nak yang tu ke yang lulus je. Yang lulus. Pasal kena darab dengan 0.2. Bukan. Ya, darab dengan 0.2 ke 0.8? 0.2. 0.2 sebab 0.8 adalah yang gagal. Darab dengan 0.2 lagi. Okey betul.
Cikgu. Ya, apa? Tak macam mana? Kenapa gaya darab bahagi? Hah? Tak, sekarang 1252 student dapat markah ini. Ini ada kaitan dengan jawapan lah, Mak. Apa jadi tu? Ini adalah dapat jawapan di sini. So, cara jalan kerja dia? 1252 bahagi dengan 08054 untuk dapat dia punya keseluruhan. Haa, ni keseluruhan dia. Ni total of student. Tapi soalan dia nak yang qualify. Qualify ni cuma 20% je. Yang 80% semua adalah gagal ni dekat atas ni ada sebut tadi. Allah padam lah. Boleh tak Aisyah tengok balik semula? Boleh fahamkan ayat tu 20% je yang qualify. Dia ni not qualify. So kita darabkan lagi 0.2 daripada jumlah keseluruhan. Ini adalah jumlah keseluruhan pelajar. So yang ni 0.2 jawapan akhir tadi berapa? Ulang balik. 3-1-0. Jawapan berapa? 3-1-0-8. Tapi orang tak boleh perpuluhan kan cikgu? Ya, bijak. So dia jadi 3-1-0 ke 3-1-1? 3-1-1 tu betul, tapi seorang tu tak ada kepala lah. Kesian kat dia. Faham ke tak? Faham. Haa, maksudnya janganlah ambil 3-1-1. Betul jugalah, tapi orang cakap hantu Jepun lah, tak ada kepala kan. Yang seorang lagi tu, dah satu sekolah lari. Tak naklah masuk MSM BJRN. Haa, okey. So nombor 9 nanti kita akan. Nah, kita dah tiga buat. Okey, boleh faham? Boleh. Okey, terima kasih kerana sudi mendengar. Siapa yang lost-lost tu, boleh tengok balik video tu nanti cikgu. Anik dah record kan, Anik? Ikut, saya stop ikut. Jangan stop lagi, biar je dulu. Okey, tak stop lagi. Okey, kita pandang ni. Terima kasih kepada Serita. JP di Pabali, Serita. Aidan Ofal, Amirul Ashraf. Oh, dah minggu. Ya, Yusul, Adib, terima kasih. Anik Syazwan, terima kasih. Nazri Muda, walaupun diam. Terima kasih. Iman, Sami, Mazlan. Gila, Hafiz. Terima kasih, Bu. Adila, Ain. Anis Azira, Atika Imani, Farzana, Hidayah, Husna Alia, Nur Alia, Akila, Aisyah, Sabri, Serita. Mana pergi anak Puan Norish ni? Hilang? Apa? Aisyah tak ada. Dia pergi mana Aisyah? Saya pun tak tahu. Ikut tuition kot. Apalah kita bersangka baik. InsyaAllah lah. Okay, ada apa-apa soalan lagi? Cikgu dah penat. Nak pergi makan pula lepas ni. Sama-sama lagi kita makan. Lepas ni kelas apa pula? Bye. Hai. Okay. Semoga lebih beragama Islam. Allah. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Boleh stop record ni. Terima kasih. Okay.